Yep. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
โอ้ป้าเผารบไอ้เออว่าเนาะเนาะเยอะกว่าแกเอาเยอะๆหลังๆโกนกันเนาะเจ๋ยนะว่าจําไอ้ตีไว้ก่อนอดเด้สว่างไปแต่เพิ่นแต่ยังเอาอยู่สิอ๋อสิอยู่ตึกตัวกว่าเลยไงป้าเอาไปมันบ่ไหนถ้าอยู่ดังเพลงอยู่โตขึ้นซูล่ะ Tommy. Mystery. This is mystery. Mystery. Chico. Chess. Lily. Oh, my God.
Kamu cerita kan, Nek? Ih, mami cap-cap. Iya. Cerita. Apa yang cap-cap? Mami cap-cap. Nah, anak pang dah. Eh. Bun dia, mana? Bun dia, mana? Mau cantik, Nek? Mau, Mak. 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 Mau,